Ketemu lagi. Nampak? Dua kali dah jumpa. Semoga dimurahkan rezeki. Thank you Zazwan. Thank you for the 20 star. Ketemu lagi. Nampak? Oh shit. Dua kali aja. Go again. Ada yang cover kuat. Tak hidup ni. Dia dah berkejut tu lah. Dia dah berkejut. Surprise! Fast as fuck, boy. You have slain an enemy. Barang baru nak start. Ni baru dia start. Tu dulu dia kena goda. The enemy has slain the turtle. An enemy has been slain. An ally has been slain. Surprise. Cover then. Hey, dekat tu. Dah. Eh, aku ambil ni jap. Dia buat apa sahaja. Eh, ubah. Aku mati dulu, ubah. Don't fucking run away from me! Got you, homie! Aku dah... Tabrak Johnson tu. Ini kalau kena knock up bodoh ni. Yo. Allah. You better watch out. Enemy missing. Those all. Eh, kena sorang zoning dia tu. Alamak, Muhammad dah tak ada ulti. Warming up for a bit of party. Blok dulu, mati budak body. Mak yang body ni. Yang dia tu dah terlaku. Untameable. Why tame people anyway? Enemy missing. Under attack. Keep your opinions to yourself, thank you. Aku rasa naik kereta ni lebih. Careful Rubina.
Daripada kiri, Johnson. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Sudah cakap. Not so fast. Monster kill. Aku dah goda Dino. Belah je bang. Surprise. Oh mak kau. That was easy. Pergi top je duk, biar aku kirim mid. Aku dah panggil lah, aduhai, ruginya. Dia lambat sikit dah berdiri tu. Kau lambat sikit bro, lambat. Haa, bersujud. Itu erti bersujud, Fah. Bruh. Don't worry, I got your back. Nampak tu, Moskov bersujud. Itu the definisi of bersujud. Haa. Moskov, Johnson, apa yang cakap semua bersujud. Moskov lah. Boleh? Boleh hilang. Masuk, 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 masuk. Wah, dia dah puluh, boleh bunuh. Betul hidung ni tak? Boleh ke? Eh, mana ni, mana ni? Cek dulu. Ni tak ada. Ini ni tak ada buat sebab Johnson. Mana ni? Hello? Hello? Ni Johnson. Aduh, bodoh. Fuck man. Dia nanti aku man. Bodoh ada aku. Baik, bodoh man kau. Nasib dulu. Fast as fuck, boy. Apa-apa komen orang apa? Freestyle dulu, boss. Ya Allah, Yuzong, kau buat apa? Bodoh. Tak salah, tak salah. Yuzong ni dengan flicker lagi, aku pun. Tak gurau dulu macam tu, duduk payung pun tinggal ke balik base kan. Kau tu boleh pergi, boleh pergi depan ni. Cloud sama ke? Kau tinggalkan kau punya Dexter tu. Kau recall, kau boleh kata. Ini macam buff kau rumah. Kenangan ya gak kenangan? Dulu tinggalkan kenangan tapi sekarang masih ingat lagi. Betul gak? Dia dah retry belum ya? Jom kita end. Dengan... Trail leaves a bitter taste. Off with you! Tiba. Jangan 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 buka jangan ah. Sekarang buka hati, sekarang buka. Tak ada hati, Pak. Ambil dah hati. Eh, aku dah hati depan ni, tiga saat. Last shot dah hati. Sujud. Kamu tak guna hati. Dah, maaf dah. Maaf dah. Zon lagi, tak tahu untuk aku. Yang penting kan freestyle dulu, boss. Too fast. Too fast. Minion tak ada. Tapi boleh end. Pelik betul. Bapa bagi ayat sendu pula tiba-tiba. Main streak tu. Mantap tu. Jom mama kita bubar. Eh lepak tu. Ui mak ai. Oh eh ni rupa. Mak ai ada coklat pula. Tapi tak apa, dia dah buat yang terbaik guys. Ha, nampak? Mantap?